Setakat 2 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir di Pahang turun kepada 1,739 daripada 485 buah keluarga. Kesemua mereka ditempatkan di 18 pusat pembinaan sementara PPS melibatkan 3 daerah. Pekan masih merekodkan jumlah penduduk terjejas paling ramai dengan 1,337 orang daripada 388 keluarga ditempatkan di 13 buah PPS. Ia diikuti Kuantan dengan 380 orang daripada 90 keluarga di 2 PPS dan Maran 22 orang daripada 7 keluarga di 2 buah PPS.